Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Hari ini 24 Februari 2021 bersamaan dengan 12 Rejab 1442 Hijrah. Bersiaran secara langsung daripada studio penyiaran TV Al Hijrah bersama dengan saya pada hari ini Naufal Hatta dan saya Miss Sofi Ahmad alhamdulillah doakan semoga semua yang menonton dalam keadaan yang sihat insyaallah, InsyaAllah. diberikan kesihatan diberikan kemudahan dalam setiap urusan insyaAllah. insyaallah dan sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala insyaallah dan seperti biasa hmm. assalamualaikum boleh ditonton secara langsung ya. juga di melalui Facebook live hmm. sekiranya anda tidak ada masa anda boleh share dan juga anda boleh save di timeline dan boleh tonton assalamualaikum pada bila-bila masa ya. sahaja dan uh, awal dan juga hmm. para penonton rasanya sekarang ni kan semua semua kebanyakan ibu bapa yeah. dalam keadaan berdebar-debar yeah. sebab kita akan memulakan persekolahan untuk anak-anak eh ah uh -huh. uh, utamanya darjah 1 daripada di pada 1 Mac sebenarnya sendiri yang berdebar ni alamat ah, mana betulah. baju apa wakil suara ibu bapa lah <laughs> kan dan selain tapi tak apa InsyaAllah kita doakan semoga dipermudahkan urusan InsyaAllah. dan kita serahkan kepada Allah Subhanahuwataala dan juga ah yeah. uh, kita ingin mengucapkan kepada adik-adik yang SPM hari ni mungkin hari yang kena Hari ketiga, hari ketiga setelah bahasa Melayu bahasa Inggeris dan hari merupakan hari ketiga dan uh, mereka ni pun berjuang dalam keadaan yang agak Betul. Tidak mudah eh. Sebab dia punya sejarah dia menunggu peperiksaan <laughs> paling lama. Kan? Betul. Jadi dan debat juga dia banyak. kelas tak ada kelas bagi sekolah PDPR dan sebagainya. Apa pun kita doakan yang terbaik untuk adik-adik, untuk ibu-ibu, ayah-ayah dan juga semua mereka yang uh, sedang menonton insya-Allah. Ya, insya-Allah. Dan seperti biasa kita meneruskan tema yang sama untuk Assalamualaikum pada 2021 ini iaitu bina syurga di rumah, bina rumah di syurga dan masuk syurga sekeluarga insya-Allah. Dan masih lagi meneruskan matlamat utama Assalamualaikum iaitu semoga segala perkongsian dapat memeluk emosi dan uh, membuka jalan penyelesaian dalam setiap permasalahan kita berlandaskan al-Quran dan as-Sunnah al insya-Allah. Betul insya-Allah bila cakap berkenaan dengan berlandaskan al-Quran dan Sunnah eh ya. nafal juga pada penonton sebenarnya kita kena betulkan pandangan. Kadang-kadang mm -hmm. kita rasa pandangan pandangan eh sebenarnya pandangan kita mungkin betul mungkin mm -hmm. salah. Ya. Sebab tu kita kena minta untuk Allah pandu, beri mm -hmm. hidayah dan juga ilham kepada kita. Insya Allah. Ada ada satu cerita tu Fazli mm -hmm. Fazli Aziz dulu pernah cerita ya. yang satu isteri ni dia asyik cakap dengan suami dia, bang cuba tengok jiran tu kan basuh baju tak bersih. Mm -hmm. Oh, ala oh, lepas tu sekali uh, suami dia kata. Uh, suami dia kata, "Eh, pergilah cakap. Eh, tak kalah nak cakap pula kan." Hmm. Lepas tu satu hari dia orang uh, apa uh, gotong-royong semua dah cuci tingkap dia kata. Oh cuci tingkap ingat, ingat tai chi tadi. E bang jiran mm. uh, apa bang jiran tu uh, baju baju dah bersih dah yeah. suami dia kata apa uh. Oh, cuba tengok sebenarnya tingkap kita tu yang dah lama dah berhabuk maknanya buka, dia nampak kotoran itu bukan orang tu yang kotor pandangan kita cermin kita yang kotor pandangan kita sebenarnya yeah. perbaiki pandangan insyaallah barulah betul landasan kita insyaallah yeah. insya dan uh, izinkan saya kongsikan ya, uh, seperti silakan. biasa mungkin penonton mm. nak tahu uh, perkembangan ada yang terlepas pandang mm. perkembangan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia mm. perkembangan wabak pandemik COVID-19 mm. izinkan saya setakat semalam kes baharu adalah sebanyak 2468 kes menjadikan jumlah kes aktif 30475 buat masa ini alhamdulillah kurang daripada 50000 kematian baharu dikisitanya sebanyak 14 orang menjadikan jumlah kematian sebanyak 1076 kematian okay. Alhamdulillah kes sembuh baru 4,055 menjadikan jumlah sembuh 256,678. Namun keseluruhan kes kita di Malaysia ini setakat setahun lebih 288,229. Masih lagi kita belum menang, Betul. masih lagi hmm. perlu teruskan hmm. menjaga SOP dan bukan kita hmm. uh, sambil lewa dan hmm. uh, tidak hidup dengan norma biasa kita. Betul dan walaupun uh, vaksin dah datang hmm. dan sebagainya dan insyaAllah mungkin hari ini kot rasanya akan dimulakan. Hari ini untuk uh, uh, sejarah yang dan akan kepada Perdana terlukan. Menteri kita insyaallah dan 26 <tuk> Februari juga akan terus diagihkan kepada frontliners, kepada para guru dan sebagainya. Kita harapkan perjalanan untuk ikhtiar kita betul. menghindari wabak ini juga <tuk> Allah uh, mudahkan dan uh, makbulkan untuk kita betul, semua insyaallah. Betul betul, betul insyaallah insyaallah. Dan seperti biasa insyaallah hari ini yes. apa yang akan kita bawakan kepada anda para penonton dan assalamualaikum berkenaan dengan satu tajuk yang saya kira sebenarnya setiap hari tajuk dia memang cukup cukup menarik hari ini keluar yes. dari kegelapan kegelapan yang apakah yang akan kita maksudkan mm -mm. gelap tak ada elektrik ke okay. ataupun ah ha, itulah gelap kulit saya oh. ni ke ha, ataupun hey. apa kegelapan yang kita nak bincangkan hey. Ay, apa gelap biar gelap kita lagi macam mana nak buat ni okey tapi sebelum tu kita kita kenalkan panel yeah, insyaallah yang pastinya tidak asing lagi tidak lain tidak bukan yang berbahagia syekh ustaz Muhammad Syahri Abdul Rahman assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh apa khabar Sehat, Naufal, Amin,

bermaksud Maha Suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari dari Masjid Al-Haram di Makkah ke Masjid Al-Aqsa di Palestin yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah jualah yang Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Itu dia. Jadi ustaz dan bila kita cerita berkenaan dengan kegelapan eh ustaz ayat yang dibacakan oleh Naufal tadi dimulakan ya. dengan perkataan Subaha. subhan subhanallahi subhan. subhan. Ya. Maknanya maha suci Allah subhanallah. Ya. Jadi pertama, jadi kalau dapat kita mulakan pagi ini ustaz dengan tadabbur ayat supaya apa setiap hari sebenarnya ada je gembira, susah, masalah, kesyukuran, apa pun semuanya kita balik kepada Allah Subhanahu Taala. Mm -mm. Jadi silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa jahada fillahi haqqa jihadih amma ba'd. Ba Terima kasih saudara Nova, puan Terus. Ami Sofia dan seluruh para penonton di TV Al Hijrah Alhamdulillah, kita bersama dengan surah Al Isra pada pagi ini ayat yang pertama yang dibacakan oleh Naufal tadi dalam ayat yang pertama ini ada dua perkara penting yang pertama sekali adalah tentang perjalanan malam, perjalanan di waktu malam Allah Taala memperjalankan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua daripada ayat ini kita tahu Nabi telah diperlihatkan dengan apa yang Nabi tak boleh nampak dengan mata kasar. Iaitulah tanda-tanda kekuasaan Allah Antaranya adalah Nabi dipertemukan dengan arwah Dengan ruh para ambiat hmm. Jadi perhatikan bahagian pertama Allah Ta'ala cerita pasal perjalanan di waktu malam hmm. Dan tajuk kita adalah kegelapan. kegelapan Kenapa kegelapan? Kerana dalam perjalanan Apabila anda dalam kegelapan Anda boleh terjatuh Anda boleh terkena objek-objek tajam Anda boleh kesesatan kerana perjalanan di waktu malam adalah perjalanan tanpa cahaya Itulah kehidupan kita Ini bukan soal tak ada elektrik Ini hmm. adalah soal hati yang hmm. tidak ada cahaya hmm. Apabila tidak ada cahaya bagaimana anda mahu berjalan Bagi sebuah kehidupan Maka perlu anda diperlihatkan dengan Cerita para ambia Inilah yang dipaparkan kepada Nabi di Masjid Al-Aqsa Iaitulah Allah perlihatkan pada Nabi para ambia makna kepada kita, tadabur kepada kita. Kalau kamu melihat kehidupan dengan cara pandang kamu, barangkali kamu akan salah mentafsirkan takdir Tuhan. Ya, kamu akan selalu bersangka buruk kepada Allah. Tetapi kalau kisah-kisah Nabi, linuriyahu min ayatina, untuk kami bukan sekadar memperdengarkan sebab Nabi dah lama dengar kisah para anbiya. Malam tu Nabi diperlihatkan dengan Nabi Ibrahim. Nabi diperlihatkan Nabi Musa. Nabi dipertemukan dengan Nabi Isa, bayangkan perasaan Nabi yang pasti berbeza antara menonton melihat depan mata dengan sekadar mendengar kisah-kisah ambiak terdahulu. Jadi apa yang berlaku? Nabi bermotivasi, Nabi bersemangat, ya. Jadi begitulah dalam kehidupan kita akan mudah melihat sesuatu keburukan sebagai keburukan kerana tak ada spek mata para ambiak macam shield saya pakai ni ya kalaulah kita boleh pakai apa yang dipakai oleh para anbiya maka cara kita melihat musibah pasti berbeza jadi yang tu kita maknakan daripada tajuk pagi ini iaitu lah mengharapkan agar seluruh para penonton melihat ya musibah yang terjadi bukanlah sekadar keburukan kerana para anbiya melihat musibah itu sebagai kebaikan wallahu a'lam Allah Allah. Allah. Itu hari tu dia mukadimah yang cukup cantik apakah him masuk dalam kegelapan walaupun kadang-kadang bila bercerita berkenaan dengan kegelapan ni Naufal sebenarnya yeah. dia ada satu komen di Facebook ni yeah. rasa macam menyentak yeah. sebab apa um, katanya ada um, masih dalam kegelapan walaupun buat amalan ada orang buat amalan ibadah masih yang sama. tapi dalam masa yang sama hmm. dia tidak meninggalkan dosa Allah. ini so, pun gelap juga ni. Betul, gelap di depan. Bercampur bau gelap Betul. dan terang itu tak mungkin kan? Hmm. Ustaz, bila mana kita melihat uh, peristiwa al-Isra' ni sendiri? Uh, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam telah melalui dakwah baginda untuk membawa Islam lebih kurang 10 tahun, Ustaz. Hmm. Dengan tahun-tahun uh, awal baginda diseksa secara fizikal, uh, di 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 apa? Di pulau, di tohmah dan sebagainya sehinggalah pada tahun uh, sebelum berlakunya kisah Al Isra' ni sendiri mungkin kita semua sudah maklum amul huzun tahun kesedihan dakwah baginda di Taif tidak diterima dengan uh, pemergian Pakcik dan juga uh, isteri baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu adalah ujian yang sangat besar tetapi bila Allah mulakan dengan tasbih subhan hmm. bila kita diuji itu... maka Allah berdatangkan terus dengan tasbih itu sendiri. Seakan-akan Allah nak beritahu ini cara yang betul hmm. untuk nak menghadapi musibah adalah dengan hmm. tasbih. Uh, mungkin adakah Allah menguji kita ni sebenarnya uh, sebab Allah nak lorongkan kita uh, uji lagi dengan tasbih hmm. ataupun uh, apa sebenarnya uh, signifikannya tasbih itu hmm. dalam kita menghadapi ujian-ujian terutama dalam kehidupan uh, hari ini kita pandemik ini dengan kegelapan kita rasa, kegelapan ekonomi, kesihatan dan sebagainya. Boleh Ustaz komen di situ? Apa yang dimaksudkan uh, semakin bertambah musibah seharusnya semakin bertambah tasbih? kita perlu faham perkataan tasbih. Ya. Ia berasal daripada sabaha. Ya. Anak kita bila pandai berenang, ya. kita mengatakan dia telah pandai sibaha. Sibaha. Kerana berenang adalah satu perbuatan anda berada di atas lautan, di permukaan dan anda tidak mahu tenggelam ke bawah. Ya. Anda mengekalkan posisi anda di atas. Itulah tasbih. Si mengekalkan posisi, mengekalkan kedudukan, ya mengekalkan kemuliaan Tuhanmu. Dan jangan biarkan apa yang dikata oleh manusia, apa yang disebut oleh orang-orang kafir pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam mempengaruhi cara kamu melihat dan cara kamu memahami Tuhan kamu. Kita mungkin tak pernah kena ejek, tak pernah kena baling batu, tak pernah kena perli, tak pernah kena bunuh ya, orang-orang tersayang dibunuh. Jadi barangkali ujian kita tidak seberat orang-orang terdahulu tetapi orang-orang terdahulu sampai ke satu tahap mereka ada prasangka. Seolah-olah kenapa Tuhan tidak bantu kita? Adakah Tuhan lemah kerana membiarkan kita begini di Mekah? Itu prasangka yang perlu diuruskan dengan tasbih. Apa arti tasbih? Anda mengekalkan sifat Tuhan yang maha sempurna pada tempatnya. Anda tidak biarkan ia jatuh ke bawah. Anda tidak membiarkan mulut-mulut curupar orang-orang kafir ini menyebabkan anda berprasangka yang tidak baik kepada Allah Subhanahu taala. Sebab itulah kalau kita uh, lihat apabila Allah Taala menyebut ya, perkataan tasbih di dalam Al Quran, ia pasti ada cerita pertembungan dengan orang kafir. Sebab apa? Bagai contoh, anda baca surah bermula dengan tasbih Surah Al-Hashar Surah Al-Hashar, Nafal Ia adalah cerita tentang pertembungan peperangan antara kaum Muslimin Dengan Yahudi Bani Nadir okay, Kita ambil contoh yang lain pula Surah yang juga bermula dengan tasbih Iaitulah surah As-Saf yeah. Sabahalillah Pertembungan antara orang beriman dengan orang kafir Makkah Di dalam peperangan badar jadi kenapa bila Allah sebut tasbih sebagai contoh surah Al-Isra. Ya. Yang Allah mulakan dengan tasbih, kemudian ada pertembungan antara orang beriman dengan Bani Israel. Ya. Kerana musuh ni dia akan menyebabkan kita bersangka, kenapa Tuhan tak bantu kita? Ya. Kenapa kelihatan kita dibiarkan begini? Ya. Kenapa kita, kenapa tidak orang lain? Kenapa sekarang, kenapa tidak waktu lain? Prasangka itu sangat berbahaya. Lalu cepat-cepat bergegas. Sebab itu biasanya kita akan jumpa ya Quran fa fasabbih. Dia bukan thumma sabbih. Ba uh -huh. thumma ni uh, lambat um, lagi pun dia, tak um, apa. Uh, Tetapi kerana prasangka ini uh, adalah prasangka yang berbahaya, maka bergegas itu fungsi fa. Tolonglah bergegas untuk menjauhkan Allah Taala daripada sifat sifat yang digambarkan oleh orang yang tak beriman ini. Jangan biarkan kamu terpengaruh dengan cara mereka uh, menggambarkan Tuhan. Sesungguhnya Allah Taala tidak lemah, sebab itu kita akan jumpa dua nama Allah di penghujung ayat yang pertama, innahu huwas sami' al basir. Allah Maha mendengar rintihanmu. Jangan biarkan orang berprasangka, ya macam kita bincang minggu lepas, uh, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala kamu ya. sampai berprasangka Tuhan ya. sudah meninggalkan kamu. Ya. Tidak sama sekali. Ya. Dan al basir. Allah sebenarnya menonton melihat jerih payah perjuanganmu berdakwah. Hmm. Jadi itulah tasbih dia menguruskan mental. Hmm. Dia menguruskan cara kita memandang sesuatu keburukan. Allahuakbar. Uh, kalam Allah ini adalah uh, motivasi yang terbesar yeah. untuk kita sebagai manusia. Tak ada kalam lain, tak ada orang lain tapi Allahuakbar. Kalam Allah ini memang uh, apa orang kata uh, membuat kita mencari jalan keluar untuk keluar dari okay. kegelapan. Ustaz boleh cerita berkenaan dengan soalan uh, nafal tadi, tasbih dan sebagainya. Bergegas untuk kita bertasbih sekiranya kita uh, mempunyai masalah. Ini juga berkaitan dengan kalau kita tengok kisah uh, Nabi Yunus. Eh, uh, dalam surah As-Safat ayat 143, 144. Falawla, a'uzubillah masyaratun rajim, falawla innahu kana minal musabihin. Lala bisafi batanihi ila yaumi yub'asun maka kalaulah kalaulah ia bukan dari orang-orang yang sentiasa mengingati Allah dengan zikir tasbih tentulah ia akan tinggal dalam perut ikan itu hingga ke hari manusia dibangkitkan dari kubur Allah. jadi Allah bagi ujian kepada Nabi Yunus eh bukan sikit-sikit tahu. sampai kena apa kena duduk dalam perut ikan nun ha dan Nabi Yunus memilih untuk dia tak salahkan orang lain dan dia teruskan bertasbih kepada Allah SWT. jadi macam mana untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita? Kalau kita ada masalah, inilah dia, cara dia. Uh, cerita Nabi Yunus, Emy, uh, mm. adalah cerita pengurusan sangka. Mm. Memang di peringkat akhir, mm. betul Emy sebutkan, uh, Nabi akhirnya tidak menyalahkan kaumnya. Mm. Tetapi pada awalnya, mm -hmm. dia menyalahkan kaumnya. Iaitulah dengan prasangka, Tuhan mm. tak akan beri hidayah kepada mereka. Ini satu perkataan besar, walaupun dalam fikiranmu. Tuhan tidak memberikan hidayah kepada mereka. Perasangkamu menyebabkan engkau meninggalkan kaum kau dalam keadaan marah. Jadi satu-satunya Nabi yang disebut di dalam Al-Quran, yang meninggalkan kaumnya tanpa menunggu permission daripada Allah. Itulah Nabi Yunus. Anda tidak akan bertindak melainkan dengan satu kefahaman. Dan kepercayaan Setiap tindak tanduk orang Kita belajar dalam motivasi kan yeah. Setiap tindak tanduk bergantung kepada tahap Ataupun sistem kepercayaan anda Jadi kita tahu Allah Ta'ala sebut Nabi Yunus telah meninggalkan kaumnya Tetapi Allah Ta'ala juga sebut Mughadiban Dia dalam yeah. keadaan yang yeah. sangat marah Ini menunjukkan perasangka yeah. Perasangka apa? Degil Bebal Tidak mahu mendengar Bertahun-tahun aku diutuskan kepada kalian Tak ada seorang pun nak dengar Keras hati Lalu tak apalah ada orang lain barangkali lebih berhak untuk mendengar dakwahku, aku akan bergerak ke negeri lain. Biarkan kalian dengan kemurkaan Tuhan. Jadi prasangkanya adalah Tuhan tidak berhidayah kepada mereka. Benarkah? Wajarkah kita berfikir begitu? Hmm. Adakah Allah Taala tidak berkuasa untuk membuka pintu hati kaum Nabi Yunus dan terbukti. Kalau kita perhatikan kisah Nabi Yunus dalam surah Yunus. Ya. Yeah. Namun surah Yunus, ku sangkakan cerita Nabi Yunus. Ya. Yeah tetapi cerita kaum Yunus yang beriman. Hmm. Semasa ketiadaan Nabi Yunus. Nah, kau lihat kekuasaan Allah. Allah buka pintu hati kaummu dalam keadaan kau tiada bersama dengan mereka. Dan tasbih ni ya dia ada tiga ada tiga sifat penting, uh, a dan dinamik. Bila kita sebut kita tasbih, kita kena ingat tiga perkara. Uh, sebagai contoh ya. Allah Maha kita tengok ya ayat yang pertama surah al-Israq tadi Allah Maha mendengar. Pertama kita kena ingat Allah mendengar dengan makhluk pun mendengar. Ya. Tetapi berbeza. Subhanallah. Ya. Maksudnya apa? Kita mendengar ada permulaan. Ya. Kita mendengar ada pengakhiran, ada waktu kita punya pendengaran akan menjadi kurang jelas. Betul. Tetapi Allah Taala tidak ada permulaan, tidak ada pengakhiran. Itu beza Allah dengan kita walaupun sama-sama mendengar. Tetapi Allah itu maha mendengar. Tidak ada permulaan, tidak ada pengakhiran. Yang kedua, mendengar Allah Ta'ala dengan mendengar kita adalah Allah Ta'ala mendengar tanpa batasan. Hmm. Saya dan Naufal dan Amy tak akan dengar apa yang dimesyuaratkan di atas tingkat TV Jarah ni. Ya, betul. so, adanya terbatas. Adanya batasan Allah Ta'ala tidak ada batasan. Bahkan dia mendengar apa yang terlintas dalam hati saya. Hmm. Dan yang ketiga adalah pendengaran saya adalah dianugerahkan, diberikan sedangkan Allah Ta'ala dia yang memberi penglihatan saya adalah diberikan bukan saya yang memiliki ownership tu bukan saya sebab tu Nabi Yaqub alaihi salam baginda pernah <coughs> kehilangan penglihatan tiba-tiba Allah kembalikan penglihatan maka bila kita sebut tasbih ingat tiga benda tu aku ada permulaan ada pengakhiran Allah tidak begitu aku ada batasan Allah tiada batasan aku tidak memiliki aku hanya diberikan jadi bila kita pegang teguh kepada sifat maha sempurnanya Allah Ta'ala begitu, maka kita tidak akan terlalu cepat mengikut perasangka. Allah Ta'ala tidak memberi hidayah? Hmm. Eh tidak. Allah Ta'ala ada cara tersendiri untuk memberikan hidayah. Barangkali ada hikmah pada apa yang terjadi dan itu yang saya boleh kita kupas daripada Nabi Yunus tadilah. Terima kasih. Masya Allah so kita jangan ada prasangka uh, pada waktu kita mengalami musibah kegelapan pada mungkinlah digambarkan hmm. dalam surah yunus usas, hmm. adalah bagaimana merasakan sukarnya untuk dakwah ini ya, ustaz dan kita pula pada hari ini kita merasa sukarnya untuk menjalani kehidupan Betul. kita tambah hmm. pula dengan ujian wabak dan rasa sebagainya lipi dahini, yeah. rasa macam tak lebih dah ni rasa tak ada harapan kan bukan saja kita mugadiban marah malahan kita ada memaki dan hmm. menyalah menyalahkan sebagainya uh, tapi dalam kisah itu ustaz uh, Nabi Yunus alaihi salam fana jainahu minal gham Allah menjayakan dia daripada kegelapan kerana ada fi ada berdoa dan sebagainya maka Allah menjayakan dia keluar daripada kegelapan perut ikan nun sendiri dan uh, masya-Allah uh, boleh tak ustaz kongsikan kenapa Nabi Yunus alaihi salam apabila duduk dalam perut tu baginda sendiri ada uh, dalam al-Quran juga surah al-anbiya baginda berdoa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tasbih juga ustaz banyak bertasbih seakan-akan yakin Confirm aku keluarlah daripada benda ni sedangkan hmm. aa, sedangkan baginda sendiri pastinya tahu silap baginda meninggalkan kaumnya tiga kali undi pun hmm. kena campak keluar dari kapal hmm. baginda yakin silaplah betul ada silapnya tapi baginda begitu yakin insya-Allah Allah akan keluarkan boleh ustaz kongsikan bagaimana sebenarnya aa, signifikannya keyakinan aa, Nabi Yunus alaihi dan mungkin apa yang kita boleh aa, belajar daripada kisah itu. silakan ustaz Sebagaimana yang Allah rakamkan dalam Surah Al-Anbiya ayat 87-88 berkenaan Ungkapan Nabi Yunus adalah La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin Tiada Tuhan selain daripada Allah Maha suci Allah Sempurnanya sifat Allah Sesungguhnya yang zalim adalah aku Baiklah Kalau kita perhatikan bagaimana Nabi menghadapi musibah Itulah sepatutnya cara kita menghadapi musibah. Ya. Yeah. Apa yang dilakukan oleh Nabi Yunus apabila berada dalam perut ikan nun, baginda tidak meminta kepada Allah agar bergegas, wahai Allah, bebaskanlah saya, mm, betul. keluarkanlah saya. Allah merakamkan ungkapan Nabi Yunus sebagai peringatan dan teguran kepada kita. Sebab itu saya sebut tadi. Yeah. Orang dalam kegelapan, dia tidak dapat melihat bagaimana nabi-nabi respon kepada musibah. Sedangkan kisah-kisah berkenaan ditujukan kepada kita Allah tidak salah alamat. Kisah Nabi Yunus bukan hanya untuk dikenang sebagai kisah sejarah tetapi untuk menegur perbuatanmu dan mulutmu dan lidahmu. Apa kau kata bila engkau didapati berpenyakit? Bila engkau didapati uh, menghadapi sesuatu keburukan dan musibah. Adakah respon kita sama dengan respon anam ta'alaihim? orang-orang yang diberikan oleh Allah nikmat sebagaimana Nabi Yunus apa nikmat yang Allah kurniakan ketika baginda sempit lemas sesak nafas dalam perut ikan nikmatnya adalah baginda mempercayai Tuhan sedang merencana sesuatu kebaikan itu nikmat sebenarnya naufal musim-musim begini ramai yang meratapi kehilangan kesihatan kehilangan barang tersayang Kehilangan, kebebasan. Hilang, hilang, yeah. hilang, yeah. hilang. Yeah. Sedangkan bagi Nabi Yunus AS, beri, beri, Tuhan sedang beri, Tuhan sedang beri. Apa yeah. lagi yang dikenang oleh Nabi yeah. Yunus? Allah sekurang-kurangnya memberikan aku kehidupan. Logically, aku boleh mati dalam perut ikan, ditelan yeah. oleh ikan yang besar dalam lautan. Logik apakah yang tidak pakai baju menyelam boleh selamat di dasar lautan? oksigen dan sebagainya, set betul. Jadi Yunus berfikir Tuhan memberi aku kehidupan, sudah pasti ada tujuan. Lalu tujuannya adalah barangkali Tuhan mahu menegur Perasangka ku tadi. Hmm. Kepada kaumku, lalu aku zalim. Bukan Tuhan yang bertindak zalim, aku yang zalim. Sebab itulah beliau meletakkan Allah Taala pada sifat yang sempurna. Kita sebutkan tadi makna tasbih ya. maknanya mengekalkan. Jangan biarkan, biarkan uh, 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 manusia menyebabkan anda berperasangka yang bukan-bukan yang tidak selayaknya dinisbahkan kepada Tuhan. Ya. La ilaha illa ant tiada pergantungan selain daripadamu itu menggambarkan Nabi Yunus bila ditimpa musibah aku hanya bergantung kepadamu hidup matiku di tanganmu subhanak. Engkau kekal sempurna terpuji. Inni kuntu minaz-zalimin. Aku menyesali apa yang sudah aku lakukan sebelum ini. Aku bertaubat, mohon maaf wahai Allah atas prasangkaku kepada kaumku. Ketika bangiduk duduk -duk -duk tasbih itulah kaumnya mendapat hidayah. masya masa tasbih itulah kaumnya dibukakan pintu hati. Allah buka pintu hati kaumnya terlebih dahulu sebelum Allah buka mulut ikan paus tu. <laughs> baru baginda dikeluarkan. Itu dia ya Allah Tuhanku. Betapa cerita dalam al-Quran, betapa kalam Allah betul-betul mengubat. Sebab apa tahu tiba-tiba kena sebab semalam kan rasa macam ada benda yang sedih tau. Mm -hmm. Tapi bila fikir balik syok juga sedih ni sebab membuatkan kita kita ingat, ingat kita bagaimana? jadi muhasabah. Kalau tidak kita duduk syok aje kan setiap hari rasa gembira je. bukan tak ingat kepada Allah tapi tidak meletakkan diri kita itu penuh rasa kehambaan, yeah. meminta kepada Allah Subhanahuwataala. Yeah. Jadi bila bila cerita berkenaan dengan gelap ni jangan risau apabila semua orang mungkin ada dalam kegelapan di sisi masing-masing tapi insyaallah pasti ada jalan keluar insyaallah dan Baik. ustaz bila cerita berkenaan dengan tasbih subhanallah selalunya membayangkan subhanallah ini kalau kita melihat sesuatu maha suci Allah hmm. yang cantik dan sebagainya tapi sabaha ni berenang ni untuk kita mencari redha Allah ni banyak zikir dan tasbih yang Allah ajar kepada kita jadi apa antara yang boleh kita selalu amalkan Uh, untuk um, untuk menjadi panduan dalam kehidupan kita untuk kita sentiasa ingat apabila kita diuji jangan berprasangka anak ya. tak mau dengar cakap jangan kata oh ni tak ada harapan dah tak ni tak ada harapan anak ni autism ni apa semua disleksia kan. semua oh Allah Allah akbar itu dia takut kita nanti Mulut akan diuji Tinggal dengan lebih silakan ustaz bagaimana untuk kita uh, yelah, apakah zikir-zikir uh, yang yang boleh ber, bersifat tasbih uh, surah Al-Isra adalah surah bermula dengan tasbih. Kemudian Allah Ta'ala memaparkan di dalam surah yang panjang lebar ini beberapa cara bertasbih. Kita barangkali uh, beranggapan uh, mungkin kena seratus kali kan Ustaz tasbih ini. Atau seribu kali barangkali Ustaz. Kekadang jangan bebankan dirimu dengan perkara yang bukan-bukan. Ataupun perkara yang tiada sandaran. Sedangkan suratul Isra' Ya, surah yang ke-17 memberitahu kita antara cara bertasbih adalah tahajud. Hmm. Kerana perkataan tahajud anda tidak akan temui di dalam Al-Quran. Ya, melainkan dalam surah tu Al-Isra. Hmm. Jadi bukanlah kebetulan Allah Ta'ala menyebut perkataan tahajud. Wa minal bihi na filatallak. Kerana di situ adalah cara untuk ayat-ayat Allah memberikan kesan ke dalam hatimu. Kalau Nabi Cara untuk ayat-ayat pasal Nabi Nuh memberikan kesan adalah pertemuan dengan Nabi Nuh alaihi salam pada malam berkenaan. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam yang selalu mendengar surah Yusuf dibacakan oleh Jibril, Nabi mendengar tetapi malam itu Nabi dipertemukan di langit yang ketiga seingat saya dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Bukankah berlaku perbezaan emosi bila anda bertemu dengan artis, selebriti daripada selama ni duduk tengok di kaca TV sekarang bertemu secara langsung Naufal ya. dengan para anbiya. Jadi pasti kepulangan nabi adalah kepulangan dengan motivasi yang sangat tinggi. Demikianlah al-Quran. Kalau kita mahukan kekuatan daripada tasbih, maka bertasbihlah dengan membaca ayat-ayat al-Quran pada 4 pada 5 pagi. Seakan-akan ubat tu mujarab Quran yang Allah Taala umumkan dalam suratul Isra Allah Taala umumkan dalam suratul Isra Al-Quran sebagai penawar sebagai syifa Iaitulah ayat 82 wa nunazzilu qurani ma huwa shifaaun maknanya kita hari ini tengah uh, gembira kerana kedatangan vaksin kita jangan lupa Al-Quran juga adalah penawar kepada penyakit yang lebih besar daripada penyakit tubuh iaitu penyakit hati. Allah, Allah. Jadi bagaimana nak rawat hati ber, berkenaan? Bagaimana nak mengelakkan prasangka yang bukan-bukan tadi? Bagaimana nak tasbih? Bagaimana nak tasbihkan kehidupan anda? Ya. Antara caranya adalah uh, apa yang disebut dalam surah Al-Isra iaitu tahajud. Tahajud ini mengajar kita seolah-olah ada waktu ubat tu dia berkesan hmm. pukul 4.00 5 pagi. Hmm. So, siapa bangun memang berkesanlah ubat waktu tu. Hmm. Kerana waktu tu anda bangun ketika orang lain mati. Maksudnya orang yang tengah tidur. Anda menunjukkan komitmen anda dan Allah Ta'ala tidak akan mengecewakan anda. Lalu ayat yang dibacakan walaupun sedikit, ya, walaupun sedikit ia memberikan kesan. Sebab itu kita bincang minggu lepas Naufal kan surah Tudduha. Ya. ya, kenapa Ummu uh, Jamil ya, ya berkata uh, Tuhan telah Buat meninggalkan kamu sebab aku dia aku dah aku tak aku dah aku dengar aku. dah. Nabi hmm. berkian mulai oh. satu dua malam. Hmm. Hmm. Sebab Nabi cara Nabi menguatkan semangat, hmm. perjuangan di Mekah sangat getir. Orang ...Herdik, Maki, Hamun SAW... ...tetapi penawar salam. Nabi, penangkis Nabi... Ya, ...vaksin kepada Nabi, mm. kebal Nabi... Mm. ...semua itu tidak terasa pun... Yeah. ...kerana Al-Quran. Jadi soalnya sekarang, waktu bila kita baca Al-Quran? Hmm. Jadi adakah kita memilih... ...waktu yang terbaik? Mm. Ya, Allah alam. Itu soalan Ustaz, waktu bila? Mungkin soalan kepada diri saya sendiri baca tak Quran ha. bukan waktu bila kan? <laughs> lepas tu pula waktu yang terbaik itu waktu yang Adakah terbaik, kita tu, memilih Masya waktu Allah. yang terbaik cara kita terjemahkan tasbih itu adalah dengan betul waktu bila kita baca kan masya-Allah sendiri itu baik uh, kita nak raikan juga lah uh, sahabat-sahabat penonton kita di Facebook Ustaz. Uh, izinkan saya ada daripada uh, Nurliza Desa, Syamsida Tahrin, kata Alhamdulillah pencerahan tasbih yang sangat baik. Mazni Halib, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa ni'mal wakil minta maaf daripada Mastura Abdullah alhamdulillah berpagi-pagian dengan majlis ilmu di TV Al Hijrah jom sama-sama belajar ada Bukhari Muhammad Evan Rosni Hasan terima kasih semua uh, kerana sudi uh, juga menonton secara live uh, di Facebook kita insyaallah banyak lagi kita nak bincangkan okay. Tapi kita nak berhenti berehat seketika dulu lah ya, Sebab ya. nak bagi Ustaz pun nak minum ya, air sikit tadi ya. kata. Dan kebetulan ini kita kongsikan bersama-sama di Facebook Untuk semua juga mendapat manfaat Apa yang kita kongsikan hari ini ya, Allah. Kita berehat seketika Dan ke mana-mana Alhamdulillah kembali semula Dalam Assalamualaikum untuk topik kita pagi ini ya, minta maaf. Jalan keluar ya. dari kegelapan Dan uh, tadi Ha, Ustaz Syahri ada kongsi dengan kita sendiri bagaimana sebenarnya untuk menzahirkan tasbih betul. itu sendiri perlulah kita baca al-Quran. Vaksin untuk hati kita itu mm -hmm. kita kena pastikan dapat pada waktu yang betul juga. Betul, Bukan main suka hati ataupun tak tak nak pilih untuk vaksin hati sendiri, tak right. baca al Quran langsung oh. sebagainya. Bila cakap saya tak nak pilih itu mm -mm. saya tertarik juga angkat ha -ha. kata Ustaz tadi. Apa? Rezeki tak salah alamat. Ha, -ha betul. Rezeki tak salah alamat, ha -ha. tapi sebenarnya musibah pun tak salah alamat. Ha -ha. Bila musibah datang kita kita kata, "Eh, sepatutnya ya Allah pasal apalah kena dekat ha -ha. aku?" Ha -ha. Patutnya kena ah tapi Patutnya sebenarnya Patutnya kena ke orang lain okay. itu Allah dah bagi dah. Betul dah alamat. Hmm. Tapi ada caranya bagaimana untuk kita menyelamatkan diri. Allah, Baik ustaz untuk uh, seterusnya lah dalam perbincangan kita untuk topik ini. Saya saya sebenarnya tertarik ustaz dengan ayat uh, hmm. dalam ayat pertama ni masya-Allah. Hmm. Allah gandingkan uh, perkataan tasbih uh, Allah subhanallah dan juga dengan abdihi Allah sebabkan uh, bila kita lihat hmm. dalam kisah ini ustaz uh, Nabi Muhammad SAW ini adalah yang kira yang paling best sekali lah dalam kehidupan baginda sendiri dipilih untuk hmm. berjumpa Allah sendiri. Allah, Allah. Saya kira ini kira raja-raja di dunia pun takkan dapat benda ini. Maka itu sepatutnya satu penghargaan dan hmm. pengiktirafan yang besar. Tapi Allah kata Nabi bukan subhanallah zi asra hmm. nabi ke. Hmm. Tapi asra bi abdi Allah gunakan perkataan hamba ni. Maksudnya Allah tetap paling mulia dan kalau engkau nak jadi mulia bahawa engkau perlu jadi hamba. Saya sangat tertarik kat situ Ustaz hmm. Masya Allah. Dan, tetapi berbeza dengan Hari ini kita yang masyarakat hari ini masya-Allah uh, kita bukan mengaku menjadi hamba tetapi kita berbangga dengan dosa ustaz. Mm -hmm. Kita seakan-akan bila kita buat dosa yang yang kegelapan kita rasa seronok dan menceritakan dan tak ada masalah dengan kita mempersoalkan orang yang mengingatkan mm. kita tentang dosa-dosa kita ustaz. Jadi uh, sehingga ada yang menyalahkan orang lain ustaz. Ah sampai kau orang sendiri yang tadi berkata kalau tadi sudut pandang kata ini kata cermin awak tu yang kotor tengok saya ni tak elok ah macam tu kan. Ah, sebenarnya kan tapi sebenarnya tak nak mengaku kesilapan dan dosa sendiri ustaz. Komen ustaz dekat situ ustaz. Kalau kita perhatikan surahul isra ini memang surah yang kalau kita baca daripada awal hingga ke akhir Memang untuk melenturkan hati yang keras hmm. Untuk melembutkan hati yang barangkali lebih keras daripada batu Kerana di dalamnya diceritakan tentang Bani Israel yang keras hatinya Sombong Sehingga mahu melakukan kerosakan Jadi peristiwa-peristiwa yang Naufal sebutkan tadi ya, Yang uh, mempertikai kenapa ini terjadi pada saya Alangkah baik berlaku pada orang sebelah rumah saya hmm. Ma'adallah ini adalah ungkapan-ungkapan orang yang buta dalam kehidupan. Mereka ya. yang uh, tidak nampak sebenarnya ada rencana Tuhan sedang berjalan. Sebab ya. itu menarik. Ya. Nama surah ni adalah Al-Israq. Ya. Perjalanan. Ya. Perjalanan di waktu malam. Ya. Yang berjalan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asra. Ya. Soalan, kita nampak ke Nabi berjalan malam tu? Ya. Kita tak nampak. Ya. Nabi diperjalankan malam itu. Tetapi kita percaya ia berlaku. Ia adalah fakta. Dalam kehidupan kita pun banyak berlaku situasi di mana kita tak nampak. Tetapi kita percaya. Ia adalah rencana Tuhan. Nabi yang tertekan dengan kehilangan dua orang insan tersayang. Nabi tidak menduga malam itu baginda diperjalankan. Bukan baginda berjalan. Ada beza antara berjalan dengan diperjalankan. diperjalankan. Bukan kudrat saya untuk dapat menuju ke Baitul Maqdis yeah. dalam sekelip mata yeah. sudah sampai yeah. sedangkan ia mengambil masa sebulan perjalanan pergi sebulan perjalanan pulang masya-Allah kuasa apakah ini itu menunjukkan nabi malam tu belajar satu perkara tuhan Allah taala kalau dia nak bagi kita sampai ke satu destinasi dia boleh buat <tuh> dengan mudah saja yeah. tetapi tuhan ada rencana untuk kamu sampai ke destinasi wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada cabaran ada liku ada seleko ada duri di tengah jalan tetapi di akhirnya kalau kamu mengikuti bukan itu lah mm -hmm. mengikuti peraturan-peraturan mm -hmm. yang nabi telah tinggalkan yeah. insyaallah Tuhan yang telah menyebabkan Rasulullah sampai ke Baitul Maqdis dengan cara yang logik akal tak boleh beri penjelasan yeah. Yeah. Allah yang samalah akan menyebabkan kaum muslimin, ya. orang beriman, ya, akan sampai ke destinasi yaitulah kemenangan. Allah yang Allah Ta'ala nak berikan ya. ke atas musuh-musuh kalian. Baki lagi kita ikut SOP ke tidak? Bukan SOP maksud saya SOP pandemik ini. Ya. SOP dalam suratul Isra. Ya. Dalam suratul Isra, Allah Ta'ala tunjukkan macam mana kita nak keluar daripada kegelapan. Ya. Kerana kegelapan itu menyebabkan kamu uh, beranggapan yang bukan-bukan meraba-raba dalam kegelapan kamu beranggapan bukan-bukan kamu hanya menghukum berdasarkan kamu punya perasaan Allah. sebab dalam kegelapan ya. sedangkan kalau diberikan torchlight diberikan lighting begini ya. oh begini rupanya uh -huh. uh, realiti sebenar jadi Quran ini untuk makluman Noval dan hmm. Ami ya. dalam Al-Quran ada 114 surah surah yang paling banyak sebut perkataan Al-Quran ya. adalah surah Al-Isra maka fahamlah kita kalau kamu nak keluar daripada kegelapan ia adalah Uh, sejauh mana kamu melihat kalam Allah yang diturunkan itu memandu ya seperti bertindak sebagai cahaya maka uh, al-Quran tidak hanya menyuruh kita tahajud menyuruh kita membaca al-Quran anda perhatikan suratul isra antara cahaya yang diberikan adalah sebagaimana yang Allah Taala umumkan di dalam suratul isra seperti contohnya uh, jangan bakhil kerana kalau kamu mahu keluar daripada kegelapan kena banyak memberi daripada menerima. Oi, oh, ini luar jangkaan. Kusangkakan bila dalam kegelapan ini kena banyak menerima daripada memberi. Ya. Tetapi Tuhan berkata kepada kita wala ya. taj'al yadaka maghlulatan ila unukik. Ayat 29. Jangan kamu jadikan tangan kamu terbelenggu pada lehermu yakni kedekut. Oh ini rupanya jalan keluar. Ya itulah antaranya dengan membanyakkan infak dalam kadar yang kamu mampu lakukan ringankan beban orang lain mm -hmm. Allah akan ringankan beban kamu itu antara jalan keluar mm -hmm. ya yang ditawarkan daripada surah tentang perjalanan malam Allahu Akbar. Bila soalan Naufal gabung pula dengan penerangan Ustaz berkenaan dengan Isra' ni, rasa macam nak kena panjang pula buat cerita pasal Isra' Mi'raj pula. Allah. Tapi insyaAllah kita simpan. kita simpan sebab pun banyak juga soalan-soalan di Facebook berkenaan dengan Isra' Mi'raj insyaAllah. Ya. Uh, tapi tak apa insyaAllah kita simpan sebab hari ini kita berkenaan dengan kegelapan, keluar daripada kegelapan. InsyaAllah ini juga adalah antara salah satu. Eh. Ya. Salah satu daripada bagaimana untuk kita memulakan perjalanan kehidupan dan sebagainya. Ustaz, Uh, mengambil tadi uh, zikir yang telah uh, di diamalkan oleh nabi Muhammad, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ayat ini yang bermaksud uh, sesungguhnya tiada tuhan yang dapat menolong melainkan engkau ya allah Maha suci engkau daripada melakukan ananya, tolonglah daku. Sesungguhnya, sesungguhnya aku adalah orang-orang yang menganiaya diri sendiri. Teringat eh, kalau nak salin biasanya ini doa-doa doa yang famous doa yang untuk ibu-ibu. Ya. Sebab apa mungkin itu saat yang paling getir sekali nak salin ni antara hidup dan mati. Okay. Jadi ini betul-betul sepenuh pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Membaca ayat ini adakah ini antara seni-seni bagaimana untuk kita meminta dengan Ya Allah Tuhan ku tolonglah aku Sesungguhnya aku adalah orang-orang yang menganiaya diri sendiri Alhamdulillah Kalaulah doa ini boleh diamalkan Untuk merengankan beban Isteri yang nak melahirkan anak Anak yang lahir Alhamdulillah Mungkin berkat daripada doa ini Anak itu lahir Tanpa sebarang kesulitan Dan suci bersih Ingat ya Kalaulah anak yang dilahirkan Suci daripada noda dan dosa kerana doa berkenaan yang dilafazkan oleh kaum isteri, kaum suami bagaimana? Sudah. Adakah kita tidak memahami apa makna suci bersih dari noda dan dosa seperti bayi yang dilahirkan? Maka seharusnya kita melihat doa ini juga begitu. Ia adalah satu proses untuk kelahiran semula. Kita keluar keluarkan fikiran kita daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita ada dalam kegelapan sebab kalau kita perhatikan bagaimana Allah merakamkan doa ini, kepada menonton boleh lihat ya muka surat 329 Al-Quran anda iaitu ayat 87 88. Allah Taala menyebut sendiri bagaimana doa ini dimustajabkan, fastajabna. Jadi kena beri perhatian betul-betul kepada apa yang dilafazkan oleh Nabi Yunus. Ya satu doa yang telah menyebabkan logik akal tidak boleh beri penjelasan bagaimana ikan tu tak makan Nabi Yunus bagaimana ia baginda boleh survive berhari-hari dalam perut ikan berkenaan dan bagaimana dimuntahkan daripada perut ikan baginda dikurniakan uh, buah labu dikurniakan dengan kaedah dan khasiat tertentu untuk kembali sihat tiga persoalan ni bagaimana boleh berlaku kepada nabi yunus lalu kita perhatikan ya di mana Allah merakamkan nabi yunus pertama sekali dalam ayat 87 berkenaan baginda marah kepada kaumnya yeah pengajarannya bila kita nak berdoa ni hmm. jangan bawa emosi marah tu dalam doa. Okay. Ini adab dalam berdoa. Hmm. Jangan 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 ya Allah aku aku bengang betul. <laughs> jangan. Oh, jangan hmm. begitu. Anda anda kena jernihkan fikiran anda. Fadhanna allan naqdir hmm. Dia menyangka yang Tuhan tidak akan menyempitkan perjalanannya sebab bagi dia kena kan keluar hmm. aku nak bebas. Kaum itu terlalu kafir Sempit dadaku duduk dengan orang. Sekarang aku nak bermusafir Cari tempat baru yang mungkin menerima dakwahku Beliau menyangka Tuhan tidak akan sempitkan beliau Dan akhirnya Allah sempitkan baginda Jadi di sini kita belajar antara sebelum Antara adab sebelum kita berdoa Kalau tadi jangan bawa emosi kemarahan Yang kedua, jangan bersangka buruk kepada Tuhan Ini perkara number wahid ...perkara nombor satu sekali sebelum berdoa. Hmm. Saya cakap begini sebab ini doa yang Allah tak sebutkan sebagai mustajab. Ya. Kalau kita tidak tasbihkan, sebab tu sebelum kita berdoa... ...dan kita minta apa-apa, ya. wajibkan di lidah kita untuk melafazkan... ...lafaz yang disebutkan oleh Nabi Yunus. Iaitulah menginsafi, uh, aku ada banyak prasangka yang salah kepada Tuhan. Ya. La ilaha illa anta Tuhan, engkau adalah ilah. Ilah ni bukan sekadar bermaksud Tuhan yeah. Tetapi tempat pergantungan yeah. La ilaha illallah La ilaha illa anta subhanak Ini kuntu minaz zalimin Jadi Doa ini adalah uh, Permulaan yang baik Untuk apa-apa doa Jua yang anda mahu lafazkan ya, Dia memelihara kita daripada Perasangka yang bukan-bukan kepada Tuhan Perasangka buruk ini adalah makna kegelapan mm -hmm. Yang kita bincangkan Perasangka buruk Perasaan keburuk yang datang waktu kita sedang diuji Masya Allah, moga-moga kita betul hadap lah kita Jangan kita bawa marah kita, betul. dengar tu Pada diri saya sendiri lah. ha, Kadang-kadang kita sendiri. rasa tak marah mm -mm. Tapi tengah marah sini Aku ni tak marah ni Tapi perkataan dan perbuatan kita tu mm. Tak menunjukkan kita tak marah pun mm. oh Allah, Allah. <laughs> Itulah juga mm. refleksi kepada kita Ustaz, bila bincangkan tentang doa ni juga Selain daripada doa Ustaz mm. Untuk menjadi pelindung-pelindung diri zikir-zikir uh, juga menjadi juga satu kuasa dan kekuatan yang sangat besar untuk kita. Ah uh, I love zikrillahitathmainnul qulub juga bagi ketenangan untuk nak uh, untuk menghadapi ke ke kesulitan dan kemudaratan yang ada ustaz. Uh, tapi hari ini ramai yang tidak tidak memandang penting akan zikir dan doa ni ustaz. Terutama zikir-zikir yang sebenarnya sangat mudah di disebutkan contohnya subhanallah sajalah tapi jarang sungguhlah dia lebih suka oh my god oh my god <laughs> macam tu ustaz itu anak muda hari ini ustaz Dia lebih midi. rasa itu lebih ringan di lidahnya berbanding zikir tasbih dan tahmid dan sebagainya ustaz boleh boleh ustaz jelaskan lagi sebenarnya bagaimana kekuatan zikir ni sendiri dalam kehidupan seharian kita kalau kita perhatikan doa nabi yunus kelihatannya mirip dengan doa nabi-nabi yang lain iaitulah kita dapat lihat pada ringkas pada hmm. lafaz ...tetapi mendalam pada makna. Kita dapat lihat sepuluh kalimah yang diungkapkan oleh Nabi Yunus. Ya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Tetapi seandainya kita, kita faham dengan mendalam... ...ia akan menyebabkan kita tidak mau berpisah daripada zikir berkenaan... ...daripada doa berkenaan. Ayuhlah ya, tuan-puan sekalian daripada kita memfokuskan kepada membanyakkan kuantiti zikir ya adalah juga satu perkara penting untuk kita membanyakkan kualiti kefahaman kita kepada zikir para anbiya hmm. alhamdulillah kita juga lihat pada doa nabi ayub yang ringkas tetapi punya makna yang besar sebagai contoh sama dengan nabi yunus kalau nabi yunus tadi dia menginsafi dia berperang sangka yang tidak baik kepada tuhan hmm. Nabi Ayub pun begitu. Baginda meminta daripada Allah agar jauhi aku daripada syaitan. Apa maksud menjauhkan aku daripada syaitan? Kerana syaitan itu akan membisikkan kepadamu ini sakit tanda Tuhan murka pada kamu. Tuhan meninggalkan kamu. Itu adalah bisikan-bisikan was-was yang menyebabkan kita putus asa. Jadi ringkas saja ucapan doa Nabi Ayub. Tetapi kalaulah kita beri perhatian, kepada kalimah-kalimah Al-Quran yang merakamkan doa berkenaan, ia sudah lebih daripada cukup. Hmm. Rabbi inni masani ya syaitan binus bin wa'adab. Rabbi inni masani ya dhur wa anta arhamur rahimin. Doa Nabi Ya'qub bila nak hantar Bunyamin ke Mesir. Yes. Juga ringkas. Ya. Hmm. Fallahu khairun hafizah. Wahuwa arhamur rahimin. Puan Amin kan hantar anak apa kan? Bacalah doa tu fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur ar rahimin Adalah. jadi tasbih di dalam al-Quran kita dapat lihat pendek pada saiz pendek pada jumlah perkataan ya. tetapi ulama kekadang hurai sampai berjele-jele muka surat N -m. N -m. kerana mereka berkongsi kepada kita besarnya makna zikir berkenaan jadi kita kekadang ustaz ada tak zikir untuk sekian-sekian masalah Ustaz ada tak zikir untuk sekian-sekian masalah? Kita kena tanya. Dan mudah-mudahan ada lah zikir-zikir yang baru kita belajar. Tetapi jangan sampai kita terlupa. Apa pun masalah, ada asas yang perlu kita pegang. Asas tu yang Quran beritahu. Sebagai contoh menguruskan prasangkamu. Tasbihkan prasangkamu. Tasbihkan mentalmu. Tasbihkan cara kamu memandang keburukan berkenaan. Berapa ramai bila berdoa terus meminta penyelesaian, terus meminta solusi. Ya, terus meminta uh, keluarkan aku, keluarkan aku daripada kegelapan. Memang kita nak keluar daripada kegelapan. Ya. Tetapi perkara nombor satu terlebih dahulu adalah sikap Nabi Yunus, ya. sikap Nabi Ayub, lah aku ada buat silap. Ya. Ampunkan aku. Tu nombor satu dulu. Ya. Ampunkan aku. Aku ada kegagalan dalam menjalankan tugas sebagai hamba Ia akan na'bud. Barulah Ia akan nasta'in. Ya. Barulah minta tolong pada Tuhan agar keluarkan daripada musibah yang berlaku. MasyaAllah. Itu dia Ustaz. Uh, banyak sebenarnya yang yang dapat kita aplikasikan dalam kehidupan ini bila kita betul-betul mengikut uh, SOP yang Allah telah tunjukkan kepada kita. ha SOP yeah. sekarang kita pakai, word SOP. SoP, ya. yeah. SoP banyak peraturan-peraturan Allah manual uh, daripada Al-Quran dan sebagainya insyaAllah. Ustaz? bila cerita berkenaan dengan bagaimana kita ni kita dah nak ending ni macam mana kita nak keluar daripada kegelapan ini uh, antara ni yang dapat kita kita kutip daripada ustaz tadi uh, jangan uh, jangan emosi jangan salahkan orang jangan prasangka ini memang tak akan boleh berubah dah ni hmm. budak ni memang tak ada harapan dah ni ini uh, jiran ni memang memang rasanya memang Oi, marah noh ah ni memang ha, marah, marah, marah <laughs> jadi apa antara ayat-ayat untuk kita ni Bukan setakat kita nak keluar daripada masalah itu, kita ya. nak keluarkan diri kita daripada kegelapan yang membelenggu diri, bukan masalah yang besar, masalah diri kita. Masalah diri sendiri. <laughs> Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda dalam hadis yang sahih di mana barang siapa yang membacakan zikir ini, tidak ada ia seorang rajulun muslimun fi syai'in qatun. Dalam apa pun masalah illastajaballahul Allah akan mustajabkan doanya apakah zikir berkenaan apakah doa berkenaan yang mana kalau dia memulakan doa berkenaan dengan melafazkan zikir berkenaan Allah akan mustajabkan hmm. Tahukah anda apakah doa berkenaan itulah doa yang kita bincang tadi iaitu hmm. <laughs> lah hmm. da'watuz zinnun id, da'a wa huwa fi batnil hut la ilaha illa ant Subhanaka inni kuntu minaz-zalimin Jadi sebenarnya kita kembali kepada doa tadi pun Iaitulah Nabi menjadikan doa itu lebih universal Ini pun cara kita memandang kisah-kisah okay. Quran Anak kita tahulah Nabi Yunus dalam ikan Ya, yeah. yeah? Apa cerita filem tu? <laughs> Kawal ikan lah kononnya Tetapi Nabi Yunus bukan sekadar anak-anak perlu faham Cerita duduk dalam perut ikan yeah. Nabi Yunus adalah cerita bagaimana nak keluar daripada apa Apapun permasalahan syai'in qatun Kata Rasulullah Jadi uh, Apapun situasi kita Jangan tinggalkan doa berkenaan Masalah. Satu Yang kedua dan terakhir Kerana kita memilih suratul isra' Bagaimana Nabi diperjalankan di waktu gelap gelita malam Dengan cahaya Tuhan Masalah. Suratul isra' juga menekankan pelan bertindak Tidak berpada dengan tasbih dan berdoa semata-mata tetapi kena ada pelan bertindak. Anda boleh lihat dalam suratul Israq ya. penuh dengan pelan bertindak yang perlu anda lakukan sebagai contoh. Ya. Antara pelan bertindak berkenaan adalah uh, mendoakan ibu bapa anda. Anda ditimpa musibah. Ya. Tetapi suratul Israq kata, "Rabbul rabbir fir warhamhuma kama rabbayani saghira." Doa kepada orang tua kita Ya, merendahkan sayap ketinggian kepada ibu bapa kita uh, jangan uh, melakukan pembunuhan karakter kepada anak kita uh, pelihara lidahmu jangan berjalan sombong detail pelan bertindak ini mengajar kita keseimbangan spiritually kita kena berdoa agar Allah keluarkan kita daripada kegelapan tetapi dari sudut lain kita perlu ada pelan bertindak ya perlu follow SOP yang dikemukakan oleh suratul isra dengan cara membantu orang lain itulah antara kesimpulan pelan bertindak berkenaan ada 12 pelan bertindak Allah Taala umumkan tuan-tuan hmm. boleh bacalah kompas buku saya hmm. tetapi simpulannya adalah bantu orang hmm. minta tolong Allah bantu orang hmm. bantu orang minta tolong Allah ini adalah cara Allah Taala mustajabkan permintaan kita lalu dia menyampaikan kita ke destinasi yang kita mahu tuju iaitu keluar daripada kegelapan. Masya Allah. Saya tak ajuk, terkejut lah Ustaz bila Ustaz, sebab masalahnya pada diri kita kan. Rasa sakit hati dan sebagainya. Tapi maksudnya kita rasa macam kita yang patut menerima. Tapi Allah kata engkau ada masalah, pelan bertindak engkau bukan kepada engkau. 12 tindakan tadi Ustaz. Masya Allah. Kepada orang lain, ibu bapa, anak dan sebagainya. Masya Allah. Itu kehebatan Islam yang mana kalau tidak beriman seorang kamu, kalau kamu tak Kasihi mereka seperti mana kamu kasihi diri kamu Allah sendiri. InsyaAllah insya-Allah dan semoga ini memberi pencerahan untuk uh, memotivasi kita mungkin ada yang dalam kegelapan lah macam ya. masalah uh, kerjaya, uh -huh. masalah uh, kehidupan dan sebagainya. Insya-Allah insya-Allah pasti ada jalan keluar insya. daripada kegelapan ini. Ustaz terima kasih banyak di atas perkongsian hari ini. Oh kita kita masih ada masa lagi eh. Ya? Ada uh, lagi masa. Dan dah. juga okay, alhamdulillah uh, kita ucapkan um, minta maaf banyak kepada para penonton sebab Facebook tadi ada masalah. Mm -hmm. Jadi cerita berkenaan dengan surah Isra ni sampai Facebook ni Facebook, dia nak pergi Masjidil Haram terus. <laughs> tak ada dengan Mak Mekah pula. Bagi cash kat situ. Mm. Tapi menarik apabila Allah mm. uh, Allah kaitkan bila mm. mana tasbih ni ada yang paling uh, kaitkan dengan untuk nak membebaskan kita okay. daripada kegelapan. Mm. Saya teringatkan satu hadis Nabi sallallahu alaihi uh, wasallam kalimatan Uh, habibatan ila rahman hmm. Khafifatan ala lisan hmm. Thaqilatan fil mizan Subhanallah wa bihamdi Subhanallah wa azim uh, Dua Dua zikir yang mana sangat Allah suka Ustaz uh, Ringan di mulut Tetapi sebenarnya Berat di mizan kan Subhanallah wa bihamdi Subhanallah wa azim Dua zikir yang kita Tapi Ber, Dia ringan uh. Tapi berat di di mizan Ustaz Tapi berat hati kita nak sebut Selalu <laughs> MasyaAllah Ustaz baik akhir-akhir pesanan mungkin untuk menutup kita punya tirai perbincangan keluar daripada kegelapan ni Ustaz. Mm -hmm. Mungkin ada pesanan kepada saya sendiri terutamanya dan kepada para Betul. penonton di luar sana. Silakan Ustaz. Dalam solat kita tasbih waktu bila? Waktu rukuk dan sujud. Betul. Ya, waktu rukuk subhana rabbiyal Azim wa bihamdih. Dan ya, waktu sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dan dalam suratul Isra Tadi kita diberitahu nabi diperjalankan dari masjid ke masjid. Ya. Allah sebut tempat sujud di masjid. Mekah dan tempat sujud di Baitul Maqdis. Masya-Allah. Allah sebut tempat sujud. Dan bila kita sujud apa yang kita lakukan? Tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ya. Soalan. Kenapa waktu kepala kita berada dekat dengan tanah? Kepala kita lebih bawah berbanding punggung kita. Ya. Kenapa begitu hina dan rendahnya kedudukan akal kita... ...iaitulah melekat ke tanah... ...dan kita meninggikan kedudukan Tuhan. Kerana kekadang kau tak akan boleh tafsirkan dengan intellectual capacity. Kau tak akan boleh tafsirkan dengan logik akal. Kau tak akan boleh faham bagaimana cara Allah Ta'ala bekerja. Jangan gunakan logik akal untuk... ...beranggapan Tuhan patut tolong saya macam ni, Tuhan patut buat begini. Kamu... Pasti tak setuju seorang ibu letak anak atas sungai Nil. Mm -hmm. Kau mesti akan bantah. Yeah. Ini nak bunuh anak ke apa ni? Yeah. Tetapi Allah. itu cara Allah selamatkan Musa. Allah. Jadi, don't judge book by its cover mm -hmm. lah main <laughs> situation nah, itu itu dia punya dia punya kesimpulan <laughs> ya, Terima kasih. Masya-Allah. Disebabkan dengan dengan surah Isra hari kan rasa macam dia membuka satu satu uh, di uh, apa eye opener pula mm -hmm. untuk kita nak nak mengetahui uh, Plan tindakan yang uh, yang Allah ajar dan juga Rasulullah ajar kepada kita untuk kita bertindak apabila memulakan perjalanan. Mm -hmm. Dia bukan setakat perjalanan uh, apa bila kata uh, subhanallazi asra Uh, Abdihi. Uh, Nabi Abdihi. Apa, Nabi Laila minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa tetapi perjalanan kehidupan itu. Hmm. Tapi insyaAllah Ustaz, eh, depan ni kita buat tajuk Isra Miraj pula. Mungkin akan menceritakan berkenaan dengan Israq dan Mi'raj dan juga seluruh perjalanan dan juga pelan-pelan tindakan Allah. yang boleh kita lakukan dalam kehidupan insyaAllah. Insya Ustaz, mungkinlah dalam baki masa yang ada, Ustaz, boleh kongsikan Ustaz, tadi Ustaz sebut 12 pelan tindakan uh, Ustaz. Tak sabar dah nak uh, tahu. Uh, terus. Saya rasa macam nak baca buku Ustaz, kompas ni insyaAllah juga lah. Tapi mungkin Ustaz boleh kongsikan Ustaz, uh, apa yang mungkin daripada 12, apa yang memang paling penting untuk semua kita secara amnya untuk nak, nak, nak amalkan Ustaz? benda paling simple. Yeah. Tapi disebut dalam surah Al-Isra. Yeah. Seakan-akan SOP kemenangan. Yeah. Jangan membazir. Yeah. Simpel eh? Tapi Allah Taala sebut dalam ayat 27, yeah. "Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin." Heeh. Mm. "Wa kana syaitanu li rabbih Allah. Sebab di musim pandemik begini, mm -hmm. kalau kita masih lagi membazir, ya, makanan itu dibeli tetapi tidak dihabiskan. Itukah cara kita memahami musibah yang menimpa orang lain yang gulung tikar ya. yang tidak mampu memberikan makanan kepada anak-anak. Ya. Ya. Itukah cara kita melihat musibah ini iaitu diri kita semata-mata dan tidak melihat jiran sebelah rumah kita dan orang lain, adik-beradik kita belum tentu dapat memberikan makan sesama mereka. Allah. Jadi Quran very realistik. Ya. Dia memang teguh direct. Ya usah bicara pasal nak berjuang hmm. membebaskan Baitul Makdis hmm. kalau tidak bermula daripada kamu kena jadi orang anti pembaziran. Hmm. Tak hmm. boleh nampak walau seketul nasi di luar daripada pinggan. Hmm. Jadi mulakan perubahan daripada diri kita. Hmm. Kemudian anak-anak kita. Hmm. Ya, ahli keluarga dalam rumah kita. Ya dengan apa yang dibentangkan Allah dalam suratul Israq berkenaan. Masya-Allah. Allahu okay. akbar, Allahu akbar. Tutup sekita. Itu satu daripada pelantikan. Kalau nak tahu lebih lanjut Pastinya dalam Kompas 114 boleh dapatkan buku Ustaz Syahri Abdul Rahman. Terima kasih kepada Ustaz. InsyaAllah mengongsikan pada hari ini surah al Isra walaupun satu ayat tetapi pencerahannya cukup untuk kehidupan kita insyaAllah. Tak cukup lah sebenarnya, Betul, kena baca lagi sebenarnya. Dan Ustaz dan Naufal, saya kira hari ini cukup cantik untuk kita memulakan pagi ini dengan penuh semangat untuk kita keluar, untuk kita meneruskan kehidupan dengan penuh semangat dan juga tanpa prasangka tanpa kepada prasangka. orang dan juga paling penting kepada Allah SWT yang mengatur kehidupan kita insyaAllah.